rapat dengan awak. Kalau saya pergi ke sana pun, apa yang saya boleh buat? Saya tak boleh buat apa-apa. Saya tak pandai nak borak-borak dengan dia. Saya tak pandai nak pujuk-pujuk dia, nak nasihatkan dia. Hai, assalamualaikum semua. Saya Faizal Tahir dan Skim Latihan Satu Malaysia ingin mengucapkan selamat berbuka puasa. Layari media sosial SL1M Official untuk maklumat terkini tentang Sling. SSPN iPlus, pelan simpanan terbaik. Percuma RM50. Simpan, jaminan masa depan. Selamat berbuka puasa daripada PT-PTN. Bulan Ramadan yang mulia ini, jadikanlah iftar anda lebih meriah dan bermakna dengan Prawn Juice. Prawn Juice, rasa segar semula jadi. Dapatkan beg hati ibu Ramadan ini bagi setiap pembelian produk PNG bernilai RM30 bagi membantu ibu-ibu tunggal. Selamat berbuka puasa daripada PNG. Seronoknya dah nak berbuka. Saya Safi Ilyas. Masih ingat Safi? Safi ada produk baru, Pelashine Capsule Mutiara. Nak cantik? Amalkan Pelashine. Nak pahala? Tingkatkan amalan. Nak kulit cerah, cantik gebu? Jom amalkan Pelashine Capsule Mutiara. Tak susah kan? Pelashine bukan suplemen kilo tau. Allahumma laka sumna, wabika amanna, wa ala rizkika aftarna, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة SD Holding Sembilan Berhad mengucapkan selamat berbuka puasa kepada muslimin dan muslimat. Rangkaian produk kebersihan JSD manis, mantap, penuh rahsia. Buat kan? Oh, tak pandai.